semua, hari ini saya akan masak tiram masak sambal. Oke, bahan-bahannya adalah gula melaka, cili kisar ataupun cili giling, air asam jawa, santan, daun bawang, halia, bawang putih, bawang merah, sedikit belacan, dan juga bawang Holland ataupun bawang besar. Dan bahan utama dia adalah tiram yang telah dibersihkan. Oke, saya akan tumbuk bahan-bahan halia, bawang putih, dan juga bawang merah. Caranya kita ketuk ini saja. Oke, jom masak. Masukkan sedikit minyak. Oke, kemudian saya akan kecutkan tiram tadi. Sekarang sedikit saja. Goreng dia sehingga kecut. Ini kepanasan telur pun kecut, bolehlah diangkat dan sepenuhnya. Oke, inilah telur selepas telur dikecutkan. Kita akan tumiskan bahan-bahan yang telah ditumbuk tadi. Tumis sehingga warna keemasan dan membawang unik bau. Kemudian saya akan masukkan cili kisar, kita masukkan belacan, kita akan goreng dia sehingga pecah minyak, tumis sehingga pecah minyak. Oke, tumisan tadi telah pun keluar minyak, pecah minyak. Masukkan sedikit air asam jawa, masukkan sedikit santan, masukkan sedikit gula melaka, gaul sehingga sebatik. Sudah sebatik, kita masukkan tiram yang telah kecutkan itu tadi. Masukkan sedikit garam. Dan juga sedikit gula melaka untuk ejas rasa dia. Gaul sehingga sebati. Oke, kemudian saya akan masukkan sedikit daun bawang, yang berwarna putih, dan juga bawang Holland ataupun bawang besar tadi.
gaulkan dia sehinggalah bawang yang telah dimasukkan tadi layu dan bolehlah dihidangkan selepas itu. Ini akan telapun siap dan bolehlah ditutup api. Oke, inilah hasil dia, sambal tiram yang telah masak. Kemudian bolehlah kita hiaskannya dengan taburan daun bawang tadi. Oke. Selamat mencoba. Bye. Jangan lupa subscribe. Terima kasih.